Turn left toward Percheron Damay, then turn right. Turn right toward Percheron Damay. Turn left onto Percheron Damay, then make a U-turn. Cepat sangat tu. Make a U-turn. Macam mana nak U-turn tu? Ada orang parking dekat dengan tu, dekat dengan jalan. Oh, paklah motor tu nak ke mana? Dia pun nak ke U-turn. In 200 meters, turn left onto Percheron Mosque. Orang macam ni selalu menyusahkan. Park tengah jalan. Like, orang nak U-turn kot sini jalan ni. Bodoh gila. Tak ada tempat lain nak parking sini. Mana tak kena saman. Turn left onto Percheron Masjid. Lepas tu salahkan MBSA kenapa dia kena saman. Ini pun sama, blok jalan ni. Orang nak ke kiri, dia park kereta kat situ. In 500 meters, merge onto Bulletin Sesha Jasa. Selfish gila. Kan boleh park dekat dalam masjid kalau situ nak pergi. Merge onto Bulletin Sesha Jasa, then turn left onto the ramp to Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Turn left onto the ramp to Kuala Lumpur, then merge onto Percheron Sultan. Macam jalan tadi. Continue on Percheron Sultan for 800 meters. In 600 meters, continue on to Liberaya Kamuning, Shah Alam, E13. Signs for E13. Construction. Oh, ni yang tadi dia belah sana nampak. Ada Continue on E13 for 2 kilometers. Mana awas lah. Tutup jalan. Nak kata dia buat jalan kontra, tak juga. Weekend kot, bukannya jam. Construction tak. In 600 meters, keep right to stay on Liberaya Kamuning, Shah Alam, E13.
Saya ada bapak Keep kaki right to stay on Liberia Kamuning, Shah Alam. kereta. Continue on E13 for 5 kilometers. In 3 kilometers, take exit 1301A for E5. Thank you. Dia tahu dah jalan. Dan ekor dana Dekot jarang pakai sport mode.
sama je, bezanya ni sensitif lah. Acceleration dia datang dulu. Oh ben. Thank you. Jalan ni apa? Ngantun. Bahaya kan? Jalan yang sesuai pergi balik federal yang waktu malam. Straight lah. Tu apa lah? Tu bukan federal. KVE KVE okey lah. Thank you. Oh, Anton. Depan apa? S70 juga. Cantik tu S70. Lawa gila. Dia Anton. Ada kereta terbakar lagi tak kat situ? Oh ada. Kesian dia. Ganas sangat lah apa ni, sport mode ni. Beringat nak singgah sekejap kedai.
Asal buka ke kedai? Sekarang pukul 9. Oh, tengok dulu. Sikit. Belum kan? Belum buka. Sekarang baru pukul berapa? Buka pukul berapa? Oh, dia buka pukul 10. Awal lagi. Tak apa. Kau kembali, takkan biar kau seorang. Gila. Tinggi ke dia punya bonggol? Bonggol dia tinggi ke tak? I mean, ni okey lagi lah. Dia satu tempat tu, Islam Hospital Columbia yang dekat dengan Setiap Alam lah. Itu tinggi sekejap. At least dia curve lah. Just kena bawa slow je. Ni dia pendek.